50 tahun untuk menyusun sebuah masyarakat dan membasuh. Jadi ini yang kita perjuangkan. Jadi kalau apa yang saya sebut dalam isu-isu yang berbangkit, isu tanam semula, uang 17,000 yang kita tuntut, di mana ada lebih kurang hampir 25,000 pendoka yang mengendalikan kebun mereka secara kesendirian. Sebahagian daripada mereka sampai hari ini dinafikan untuk mendapatkan wang yang mereka taruh sendiri, yang jumlahnya 17,000 atau nisbah lebih kurang RM40 pada setiap bulan sebanyak 10 ekar. Dinafikan bagaimana kadar perahan grade kalau kelapa sawit ataupun ci bagi getah, bagaimana kadar perahan yang mereka beri. Bayangkan tuan-tuan, apabila pendoka Belanda Kemahan seramai 354 orang bawa kes ke mahkamah menuntut kadar yang lebih adil dan menimbulkan penyelewengan terhadap kadar perahan, penipuan. Mahkamah mendengar ujah-ujah daripada lawyer pendoka Belanda seramai 354 orang dan akhirnya mahkamah bersetuju. Mahkamah mengatakan bahawa memang wujud satu komplot untuk menipu kadar perahan milik pendoka. Dan ini dibuktikan tuan-tuan apabila pendoka menghantar sampel yang merupakan kadar sebutan perahan mereka, dan di sebalik pendoka-pendoka mendapat sekitar 18-19% kadar perahan. Bayangkan tuan-tuan, kadar sebenar perahan itu bila dianggap di makmal Zelda sendiri di Sungai Tekam, sehingga tuan-tuan kadar sebenar mereka jejak sampai 37% tuan-tuan.